Nasib baik kau tak tutup kedai lagi. Nasib baik kau tak tutup kedai lagi. Macam biasalah. Macam biasalah. Elok-elok jalan, tiba-tiba enjin mati. Elok-elok jalan, tiba-tiba enjin mati. Atuk, kita orang tak pernah tengok orang perempuan baik motor. Pandai ke dia? Eh, mestilah pandai. Mestilah pandai. Kenapa? Tak percaya kah? Kenapa? Tak percaya kah? Percaya, percaya, percaya. Hayo budak. Hayo budak. Atuk-atuk, tengok motor ini. Cantik. Kalau Atuk naik motor ni, baru bergaya. Ya? Ha.